Assalamualaikum, berjumpa lagi dengan Pakcik SMY di video kali ini. Pakcik nak buat resepi roti jala. Assalamualaikum, awal saya ucapkan, izinkanlah saya memulai perkenalan. Roti jala pakcik akan makan dengan kari ayam. Jomlah kita ke dapur pakcik. Kita akan buat dua-dua resepi ni. Kita akan mula buat kari ayam lah untuk roti jala kita. Ni bahan-bahan untuk kita kisar ya. 1 labu bawang besar, 4 ulas bawang putih, 2 inci halia. Ni untuk tumis lah, 3 sekawan. Kita kisar dulu. Siapkan kuali, pakcik pakai kuali legend je. Dah biasa pakai kuali ni kan. Kita terus masuklah 3 sekawan ni. Jangan lama macam biasa, nanti dah pahit. Kita dah boleh masuk bawang yang kita kisar tadi tu. Kita goreng dia sampai garing lah. Bawang pun dah tumis, dah garing ni. Kita dah boleh masuk rempah-rempah kita ya. Sekarang ni pakcik guna 5 sudu rempah kari daging. Pakcik guna cakko. Orang utara mesti tahu cakko. Bahan seterusnya serbuk cili 1 sudu. Yang ni optional ya. Pakcik suka pedas, pakcik letaklah. Serbuk jintan manis dengan jintan putih 1 sudu, 1 sudu. Masuk semua sekali. Taruh air. Minyak jangan banyak lah kalau boleh, sebab kita buat kari roti, kari ayam untuk roti jala ni. Kurang-kurang kalau minyak, sebab ayam nanti pun akan keluarkan minyak lagi. Kita masak hingga rempah kita ni garing dan wangi. Pakcik tambah air lagi sikit tadi sampai jadi macam ni. Kita biar dia sampai naik minyak. Ni ayam pakcik dah potong kecil-kecil ya, kecil-kecil besar ni. Ikutlah selera masing-masing. Tunjuk je. Nak makan roti jala, lepas tu kecil lagi pun okey juga ni. Okey, kita boleh masuk. Pakcik guna 3/4 ekor je, tak sampai 1 ekor pun. Ayam ni tadi pakcik dah gaul dengan kunyit dulu. Kaki pun pakcik masuk. Kari Melayu. Gaul biar rempah serata dalam ayam ni. Dah boleh masuk santan ya. Pakcik guna 1 biji kelapa ya, buat pekat-pekat. 1 mangkuk ni lah. Dia tak suka lah berapa ml pula. Kaedahnya macam tu je. Nampak tu? Tenggelam sudah ayam. Wangi ni. Pakcik tak pakai daun kari. Sebab nak makan roti jala selalunya pakcik tak letak daun kari. Nampak warna dia pun cantik tu kan. Ni belum masak lagi ni. Masuk kentang. Potong besar-besar ni ya. Kecil-kecil. Pakcik pakai dalam 4 biji macam tu. Okey, kita biar dia mendidih lagi sampai kentang ni empuk. Ayam dah hampir masak ni. Kari pakcik letak 1 sudu air asam jawa. Buat sendiri je. Garam, gula sekarang ni kita letaklah secukup rasa ya. Pakcik pun tengah buat roti jala ni ha. Tak menang tangan. Rebut-rebut. Nak cepat, buat sekali serentak kan. Ni keras sikit nampak. Kalau kita lambat dia keras. Bila dia keras macam ni, dia kita
Tadi pakcik duk buat kari tadi tu, duk mengari tadi tu, dia jadi keras, nampak ni. Kita boleh nampak dia punya tekstur tu keras. Tahu apa elok lah. Kalau boleh, janganlah sampai keras. Kari pakcik pun dah masak dah ni. Tomato ni ikutlah, siapa yang suka letak lah, siapa yang tak suka tak payahlah. Pakcik pun dah tutup api dah. Macam ni lah kita buat kari ayam untuk roti jala. Pakcik akan mula buat adunan untuk roti jala. 1 sudu mentega, susu makan, telur 1 biji. Kita bubur bahagian bawah. 1 sudu kecil garam. Masuk air 1/3/4 cawan. Tepung 2 cawan. Kita akan kisar je semua bahan ni. Sangat senang resepi ni. Ni pakcik buat selalu. Pakcik guna pewarna kuning telur ya. Nak guna serbuk kunyit pun boleh. Tak nak guna, kalau tak nak guna pewarna. Okey, dah bercampur dah semua ni. Tengok warna dia. Kecairan dia macam tu. Okey tu. Pakcik pakai muncung 5. Masuk dalam bekas ni. Kita dah nak mula menjala. Pakcik akan mula buat roti jala lah. Kita minyakkan dulu kuali kita ni dengan daun pandan yang kita dah rendam dalam minyak tadi. Okey, ni yang pertama. Sekejap dia sekejap je. Hilang dia yang tepung kat atas tu, kita dah boleh angkat dah. Sini pakcik akan balut kat atas dah, dapur ni. Pakcik buat seterusnya. Okey, yang ini pun dah okey ni. Senangnya lipat roti jala ni. Kalau buat hari-hari lagi senang. Okey, pakcik tunjuk perlahan lah. Kita terus lipat. Kita lipat atas meja lah. Tadi tu atas dapur tak apa clear sangat kan. Buat tempat terang sikit. Comel macam pakcik. Okey, ni yang dah siap, yang pakcik dah buat. Seterusnya lah, nanti pakcik bagi tahu berapa biji yang dapat daripada adunan pakcik. Okey, sekarang ni pakcik akan hidang lah. Siap dah resepi roti jala dengan kari ayam pakcik. Ni roti jala dia. Resepi yang sangat senang, insya-Allah sedap. Boleh cuba buat. Okey, macam itulah resepi pakcik kali ni. Insya-Allah kita akan berjumpa lagi di video-video pakcik seterusnya. Assalamualaikum.